So sebelum saya mulakan topik pada malam ni, saya minta anda semua supaya be high energy, alright? Jangan lemah-lemah waktu malam, okay? Kita baru habis selesai solat fardu isyak, okay? Kita baru habis solat sunat witir, okay? So jangan lemah, okay? Jangan lemah lagi, okay? Please, jangan mengentuk terlalu awal sangat, okay? pukul 10 ke atas, pukul 11 macam tu, elok lah tidak. Waktu, waktu ni terlalu awal kalau nak tidak. So tolong, alright? jom kita sama-sama, okay? Berkongsi manfaat ni, So kepada anda yang sedang menonton Facebook live ni Saya minta just update Ampa tolong kita okay, tolong tag Okay tolong tag nama tiga orang rakan dekat bawah tu Okay Dan juga tolong support saya dengan belanja like Dan love banyak-banyak dekat bawah tu Kemudian tolong komen Okay sama ada audio dan video saya jelas atau jelas Okay Ampa tengok saya terang atau terang Tolong komen kat situ Dan paling penting Yang saya sebut tadi adalah Tag nama tiga orang rakan anda Okay, tag nama tiga orang rakan dan paling penting sekali adalah untuk membayar yuran pada malam ni dengan klik butang share tu dan share sebanyak-banyak mungkin dekat grup-grup Facebook hangpa. Okey, share lah sebanyak-banyak mungkin supaya ramai lagi yang dapat manfaat pada malam ni. Okey. Ingat pesanan ni, sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberikan manfaat pada orang lain. So cubalah kita menjadi manusia yang baik. Okey, dengan berkongsi manfaat ni dengan ramai orang kat luar sana. Okey, so hari ni kita nak cakap tentang rezeki. Hey, rezeki tak pernah salah alamat. Betul tak tajuk saya malam ni? Okey rezeki tak salah alamat. Bila sembang pasal rezeki? Yes. Of course rezeki ni memang tak pernah salah alamat tuan-tuan dan puan-puan. Okey rezeki memang tak salah alamat. Dan share thank you so much. Okey jangan lupa tag nama tiga orang kawan-kawan. Dia -kawan. okay, tag nama tiga orang rakan kat bawah tu. Okey. Ha. Okey sembang pasal rezeki. Rezeki memang tak pernah salah alamat. Yang salahnya kita yang tak duduk dekat alamat tu. Ha, alright uh, ha, Mungkin ada orang yang Bisnes Dia terlalu banyak bisnes Banyak industri Banyak platform okay, Banyak platform bisnes dia Sebab dia buat bisnes ni Sebab dia buat bisnes tu okay, Dia buat bisnes Banyak-banyak dalam satu masa So rezeki tu pun jadi macam kan Aku nak pergi ke, ke, platform mana ni Aku nak pergi ke industri mana ni ha, Rezeki tak pernah salah alamat Yang salahnya kita yang selalu tukar alamat Okay Faham-faham ni Alright So kat sini Berkaitan dengan topik kita pada malam ni saya nak share lah sikit dengan hampa semua Cara-cara uh, untuk nak tarik duit Supaya banyak Right Saya nak cara-cara untuk menambah duit Menambah kewangan anda semua Right So, sekarang mungkin hampa boleh share learning point Dekat komen, dekat ruangan komen Ataupun okay? hampa boleh tolong buat Mungkin hampa boleh sebarkan manfaat ni kepada insan-insan yang hampa sayang Contoh ahli keluarga, kawan-kawan yang berniaga Right uh, So Apa yang saya nak cakap kat sini macam tadi saya, saya cakap rezeki tak pernah salah alamat Yang salahnya kita Sebab terlalu duduk banyak alamat sangat Aha. Right so cara-cara nak buat duit okay. Cara-cara nak nak murah rezeki lagi Orang kata nak dilimpahkan rezeki lagi kan So yang pertama Dengar sini lah Dengar elok Please focus Okay take note apa yang saya nak cakap ni Okay tulis kat ruangan komen Kalau ada pen dan buku nota Tulis kat dalam buku okay, supaya kita sentiasa ingat dalam kepala Setiap malam sebelum tidur buka balik buku-buku nota yang saya pernah sharekan manfaat-manfaat sebelum ni okey untuk upgrade upgrade kepala otak kita okey ilmu ni kita kena sentiasa update so apa yang saya nak share kat sini okey yang pertama okey yang pertama cara untuk menarik kekayaan okey menarik kewangan yang bagus okay, cara pertama adalah kita kena betulkan niat okey okay, yang pertama adalah saya nak cakap kita kena betulkan niat nah betulkan niat sebab kita tak boleh ada niat kalau aku kaya okey kalau aku kaya aku nak kaya seorang-seorang aku je kalau aku kaya aku nak riak dengan kawan-kawan aku aku nak sombong dengan kawan-kawan aku aku nak balas dendam dekat orang-orang yang pandang lekeh dekat aku sebelum ni right uh, sebenarnya kita tak boleh ada niat macam tu so yang pertama kita kena betulkan niat niat dalam hati kita nawaitu kita ya Allah dan aku kalaulah aku dapat jadi kaya raya dalam dunia ni ya Allah Aku nak bantu orang-orang yang susah macam aku dulu okay? Macam keadaan aku yang sekarang ni okay? Contoh okay? Niat dalam hati macam tu InsyaAllah Allah SWT akan memudahkan urusan kita okay? Sebab apa? Sebab kita niat bukan untuk kaya Untuk jadi riak Untuk sombong Untuk takabur okay? Kita niat dalam hati kita Nak kaya kerana Allah SWT okay? So pertama sekali Betulkan niat Betulkan niat Contoh pada anda yang berniaga Okay, jangan meniaga dengan niat nak kejar kekayaan semata-mata. Okay, sebaliknya, niatlah untuk bantu orang sekeliling anda semua. Okay, faham-faham ni? Okay, bantu orang sekeliling anda. Tak kisahlah sama ada dia. Orang golongan pertama, saya saya suka ucapkan macam ni tak ikut, ikut fasa-fasa dia. Orang-orang yang, yang perlu didahulukan untuk dibantu. Okay, so dengar sini yang perlu didahulukan untuk dibantu of course mak ayah kita yang telah melahirkan kita okey yang kedua ahli keluarga kita yang ketiga golongan-golongan anak yatim piatu golongan fakir miskin alright so itu bantu daripada segi sedekah okey bantu daripada segi kewangan sedekah bila kita kaya kan so niat kita kita kena betulkan dan perlu juga okey untuk kita betulkan niat kita untuk kita bantu membimbing okey untuk kita bantu membimbing orang yang nak buat bisnes ataupun orang yang nak jadi kaya macam kita. Okey, faham-faham ni, right? Ha. Sebab tu kalau hangpa tengok orang kaya ni, takkan dia tak invest dengan so, duit kat dia, kan? Yeah. Tak peliklah kalau kata dia tolong orang susah sampai dia sendiri tak ada duit, kan? Yeah. Ha, sebenarnya bukan sampai macam tu, okey. Dia tolong orang susah, memang dia tolong orang susah, okey. Di sebaliknya dia akan beli juga harta-harta aset-aset untuk dia. Okey contoh kereta besar pulut dakap. Okey pulut dakap tu emas. Okey bagi yang tak tahu pulut dakap tu apa? Pulut dakap adalah emas. Okey dia akan beli juga aset-aset untuk diri dia sendiri. Okey ha, supaya apa? Supaya boleh jadi inspirasi kepada orang lain. Okey ha, boleh dijadikan inspirasi kepada orang lain dan boleh bantu membimbing orang-orang lain, anak-anak muda, okey orang-orang yang baru nak mula berniaga okay dengan cara strategi yang betul. Alright. So bukannya uh, bantu tu bukannya maksud sedekah-sedekah-sedekah. Sedekah tu memang okay, memang kena sedekah. Okey tapi bantu kat sini juga dia termasuk dalam dalam kalangan untuk membantu membimbing membimbing orang supaya depa buat apa yang kita buat untuk mengkayakan diri. Okey dan lepas kaya kita kena ajak juga orang tu jangan lupa diri. Alright. Itu adalah poin yang pertama. Dapat banyak ke dapat ni? Okey, banyak kebanyakan pendapat ni. Ni baru poin pertama. Okey, betulkan niat. Dan yang kedua. Okey, yang kedua. Yang kedua saya nak cakap kat sini adalah. Yang kedua adalah. Pernah tak dengar orang cakap? Okey. Eh, aku saya tak naklah kaya. Kaya nanti lupa dirilah. Okey, pernah tak dengar orang cakap macam tu? Okey. Tak maulah kaya nanti. Kaya nanti aku takut sombong. Okey, aku takut aku lupa diri. Ya okay. aku takut sombong. Aku takut aku jadi riak. Kan? So itu adalah mindset yang salah. Okay. Mindset orang yang fikir yang tu serius ni saya cakap itu mindset yang lemah. Okay. Sebab apa? Sebab dia ter, banyak terpengaruh dengan drama-drama di TV3, drama-drama di Astro Prima, drama-drama di Astro Ria. Alright, dia banyak terpengaruh dengan drama-drama Melayu. Okay, asal kaya aja, asal orang kaya aja sombong. Asal orang kaya aja belagak, riak, takabur. Okay, dia banyak terpengaruh dengan unsur-unsur negatif di drama-drama televisyen. Right? so, bila dia dah cakap macam tu, aku tak maulah kaya sangat kan. Nanti aku takut riak, aku takut sombong. Bila dia dah cakap macam tu, okay, bila dia dah cakap macam tu, sebab tu lah Allah SWT tak bagi dia kaya sampai ke sekarang ni. Faham, faham ni? Okay? Sebab tu lah Allah SWT tak bagi dia kaya sampai sekarang ni. Sebab belum kaya lagi dah cakap takut kaya nanti riak. Belum kaya lagi dah cakap takut kaya nanti sombong. Okay? Uh, so, yang kedua saya nak cakap kat sini kita tak boleh terpengaruh. Okey, kita kena ada ilmu. Okey, okey, yang poin yang kedua, poin yang kedua saya nak bagi yang mudah faham. Sat saya, saya cuba susun ayat dulu. Okey, yang hangpa tolong teknot. Okey, apa yang saya cakap poin yang kedua ni saya nak susun ayat dulu untuk bagi yang mudah faham. So yang kedua kat sini bagi saya untuk kaya supaya tak lupa diri, tak sombong, tak riak, hangpa kena ada guru. Okey, poin yang kedua adalah kena ada guru okay, untuk menambah lagi kekayaan. Okay. Sebab apa guru ni, okay, tugas seorang guru daripada zaman tadika sampailah ke diploma, degree, master, PhD. Okay. Ha, di mana dia akan mengajak kita daripada segi ilmu, daripada segi adab, okay, akhlak. Kan. Ha, so, dia akan mengajak kita daripada segala aspek kerohanian. Alright. Ha, so, bila kita ada guru, siapa saya cakap? Guru ni, dia boleh mem, memperingatkan kita Hey, anda kaya, jangan lupa bayar zakat okay? Hey, anda kaya, jangan lupa bantu orang yang susah, sedekah okay? Hey, anda kaya, jangan lupa bantu orang lain, bimbing orang lain untuk jadi macam hang juga okay, Faham? Faham? Faham ni? Okay, so yang kedua, perlunya ada guru supaya kita takkan lupa diri okay? Supaya kita kaya, kita takkan lupa diri Guru dia mengajar platform yang betul untuk mengejar kekayaan Atas izin Allah juga, insyaAllah. Alright? Ha, dengan izin Allah juga, insyaAllah. So, guru juga dia akan mengingatkan. Saya setuju kalau anda kata, orang kaya akan lupa diri. Orang kaya akan sombong. Sekiranya dia tidak berguru. Dia tidak ada guru yang selalu menasihati dia. Okay, of course, bila dia tak ada guru, mungkin dia akan jadi sombong. Mungkin dia akan jadi riak. Mungkin dia akan jadi takabur. Okay, ha, so kita kena ada guru yang sentiasa memperingatkan kita tentang dah kaya nanti jangan lupa banyak zakat. Okay, dah kaya nanti jangan lupa bantu orang-orang susah. Dah kaya nanti jangan lupa balas jasa mak ayah. Jadi okay, kita kena ada seorang guru yang sentiasa memperingati kita dan mengajar kita untuk menjadi jutawan insyaAllah. Alright. Itu yang kedua. Okay. Yang ketiga. Yang ketiga apa yang saya nak bagi tahu. Okay. Saya nak bagi yang pemuda faham lah. Okay dia akan pendapat poin yang kedua tadi. Poin yang kedua kena ada guru. Yes, poin yang pertama betul kan niat, poin yang kedua kena ada guru. Okey, guru akan menghindari mengingatkan kita agar kita sentiasa bersedekah. Yes. Okey, bukan masyarakat uh, mengingatkan kita tentang sedekah. Dia akan mengingatkan kita dalam pelbagai aspek zakat, sedekah untuk membantu orang bimbing orang supaya jadi macam kita bila kita dah berjaya kan. So dia akan sentiasa mengingatkan kita supaya kita tak lupa diri. Okey. Yang ketiga, yang ketiga saya nak cakap kat sini adalah yang ketiga kita perlu sentiasa amalkan tiga perkara ni. Okay. Doa, usaha, tawakal. Okay. Dapat-dapat ni? Dapat, eh? Okay. Saya ulang sekali lagi. Yang ketiga adalah doa, usaha dan tawakal. Okay. Saya ulang lagi sekali. Doa, usaha dan tawakal. Okay. Doa tanpa usaha itu sombong namanya. Okay. Doa tanpa usaha itu sombong. Okay. Eh silap sorry Doa tanpa usaha Dia bohong Okay Usaha tanpa doa Itu sombong namanya Okay Sombong dan bohong Alright Sebab apa cuba kita bayangkan tengok Kita bayangkan tengok lah eh. Kita ni sentiasa Okay kadang setengah orang Dia sanggup kejar dunia Okay sampai dia lupa untuk berdoa Minta kepada Allah SWT Dia lupa kepada siapa Okay yang duk bagi rezeki ke kita ni Okay dia lupa siapa yang sebenarnya Yang memberi rezeki dekat kita Okay. So dia sibuk, kerja, keras, bertungkus lumus untuk cari kekayaan di dunia sampai dia lupa siapa Allah SWT dia lupa dengan akhirat. Okay. Dia tak pernah menadah tangan untuk berdoa supaya rezeki dia tu mengalir dengan berkat. Okay. Dia tak pernah minta doa. Okay. So saya nak abang kat sini, itu adalah ujian untuk dia. Okay. Itu mungkin ujian untuk dia, ujian kekayaan. Ingat, ujian jatuh pada kekayaan. Kemiskinan Kesihatan, kesakitan itu semua ujian Okay, so tak semestinya hampa kaya kita tak semestinya kita kaya Bukan hampa lah Tak semestinya kalau kita kaya Okay, kita perlu lupa dengan Yang maha besar, yang maha berkuasa dekat atas sana Alright, so doa Tanpa usaha juga Tidak akan makbul Contoh saya bagi kat sini Cuba Okay, jom kita cuba tengok Jangan cubalah dengan perkara tak elok Jangan cuba Cuma saya nak beritahu contoh lah. Setengah orang ada juga yang dia selalu berdoa. Okey, berdoa. Angkat tangan berdoa. Angkat tangan berdoa. Ya Allah Tuhan ku, kau berilah aku, berilah aku kekayaan. Ya Allah Tuhan ku, kau berilah aku kekayaan. Tapi di sebalik doa yang dia doa, doa setiap malam, setiap pagi, setiap masa. Tapi dia hanya duduk di zone yang selesa. Di zone yang selesa maksud saya dia hanya duduk di dalam bilik dia. Di atas katil. Di atas tilam yang empuk. Tanpa dia dia malas untuk keluar daripada zon selesa untuk berusaha mencari rezeki. Okay. Dia doa. Dia berserah pada Allah SWT 100% tapi dia tak usaha langsung. Okay. Doa tanpa usaha, sia-sia. Okay. Nah, bohonglah semua tu. Okay. Tapi kalau usaha tanpa doa, dia sombong. Okay. Kemudian saya nak cakap mengenai tawakal. Okay. Ramai orang salah faham tentang maksud tawakal ni ramai sangat orang salah faham dengan maksud tawakal. Bila ditanya terutamanya kepada banyakkan businessman lah, usahawan-usahawan, peniaga-peniaga kan. Saya tawakal lah kan. Saya tawakal je. Saya dah doa dah, saya usaha kemudian saya tawakal lah. Jadi tak jadi. Itu urusan Allah SWT lah. Dia nak bagi, dia bagi. Dia tak bagi, dia tak bagilah. Bagi kan. So saya nak cakap ke sini. Okay? Tawakal ni maksud dia kita berserah seluruh jiwa raga kita pada Allah SWT. Okay. Ha, tapi bukan bermakna kita kena menyerah. Faham-faham ni? Okay, tawakal berserah jiwa dan raga kita pada Allah SWT Tapi bukan bermakna kita kena menyerah Okay, menyerah kalah Okay, setengah orang mungkin dia cuba Dia dah doa, okay, dia dah usaha Okay, dia tawakal pada Allah SWT Tapi dia masih lagi stuck di tahap yang sama Okay, dia tak cari apa kesalahan dia Ataupun dia tak fikir itu semua hanya dugaan dia Sebelum dia kaya raya, sebelum dia jadi jutawan Okay, kemudian dia cakap Dia cakap dia tawakal kat Allah Subhanahu taala Allah taala tak bagi okey dah takdir aku macam ni okey takdir aku macam ni takdir aku macam tu okey so bila dia salahkan takdir okey bila dia dia tawakal kemudian dia malas dah nak doa dia malas dah nak usaha kemudian dia salahkan takdir salahkan takdir ibarat salahkan Tuhan okey salahkan takdir ni ibarat salahkan Allah Subhanahu taala okey so tolong jangan salahkan takdir okey apa-apa pun kita nak buat buat je okey Kadang tu ada ayat Ada ayat untuk selamatkan diri Kita hanya mampu merancang Tapi Allah yang menentukan Okay, yes Memang betul Okay, memang betul Kita hanya mampu merancang Tapi Allah yang menentukan Tapi kebanyakan orang yang guna ayat tu sebab, Sebabnya nak selamatkan diri semata-mata Okay, nak selamatkan diri Dia nak anggap macam dengan segalanya Okay, segalanya kat dunia ni Allah SWT dah tentukan Seolah-olah kita ni tak boleh usaha Untuk mengubah nasib kita Okay. ah, So, sangat-sangat lemah juga mindset dia yang macam tu. Bagi saya lah. Mindset dia sangat lemah kalau dia still macam tu. Okay. Tawakal adalah berserah pada Allah SWT bukan menyerah. Yes, amazing. Muhammad Razak, guru, guru macam mentor kita lah yang akan sentiasa ingat dan mengajar kita. Yes, amazing. Rosmimi Ali Okay. Minta maaf kalau ada terlepas. Terlepas baca learning point yang perkomen. Tapi saya memang appreciate sangat-sangat. Okay sem appreciate sangat sangat. Dan yang terakhir sekali pada malam ni saya nak kongsikan ni point pada malam ni. Okey, yang terakhir sekali adalah saya nak cakap yang terakhir sekali percayalah dengan janji Allah Subhanahuwataala di mana Allah Subhanahuwataala berjanji, okey. Tidak akan miskin bagi orang yang membelanjakan hartanya ke jalan Allah Subhanahuwataala. So, yang keempat point yang keempat kat sini saya nak cakap, okey, kita nak kaya kita kena sentiasa banyakkan memberi. Okey, banyakkan keluar. Okey. The more you give, the more you get back. Okay, faham-faham ni. The more you give, okay, the more you get back. Okay, saya dah, dah dengar satu kisah Ustaz Abid Liu. Okay, satu. Dia cerita kat saya. Masa tu dia baru turun pada kapal terbang. Dia daripada mana tak Dia ada dalam beg duit dia, dalam beg duit dia ada RM20, RM20. Dua keping tu je. RM20, RM20. Okay. So, dia ada, ada nampak orang susah ni. Okay, dia ada nampak dua orang orang susah. Dia tengok beg duit dia ada 20 RM20. Kemudian dia macam kecewa dia macam sedih. Dia berdoa. Dia kecewa, dia sedih, dia still berdoa dekat Allah Subhanahuwataala, ya Allah Tuhanku. Okey. Ah, uh, kau macam naklah tapi dia berdoa untuk minta kekayaan kepada Allah Subhanahuwataala untuk dimurahkan rezeki. Kemudian dia still bubuh RM20, RM20 dia tu di dalam envelope. Okey, dia bubuh RM20, RM20 dia di dalam di dalam envelope. Lepas tu dia bagi juga dekat orang susah tu seorang satu envelope tu. Dengan RM20, RM20 yang dia buat keluar tu, okey. Dan dia ada jumpa dengan seorang hamba Allah ni Seorang akak ni Akak ni tanya dia Ustaz Anak Ustaz berapa orang? Okay Saya nak bagi duit raya ni Okay Dia tanya Ustaz Abidlu Okay, anak Ustaz berapa orang? Saya nak bagi duit raya ni Mula Ustaz Abidlu nak tolak Ustaz Abidlu cakap Tak payahlah kau kan Kemudian kakak tu halang balik Ustaz Abidlu Kakak tu cakap Ni untuk anak Ustaz Bukan untuk Ustaz Okay Dia cakap untuk anak Mestilah Ustaz Abidlu pun ambil Okay Anak saya ada dua orang Okay Kemudian Ustaz Abidlu tanya dia balik anak akak ada Okay. Dia tak jawab, dia kata tak payahlah ustaz, anak saya semua dah kerja dah okay. Semua dah besar panjang lah, dah kerja dah okay. Dah pandai sarah hidup sendiri dah Tak payah nak duit raya apa semua okay. Lepas tu Mula tu, pada mula tu, ustaz bit dia tak buka lagi okay. Dalam envelope tu, dia tak tengok lagi duit dalam envelope tu Yang dia mula tengoknya, masa dekat-dekat nak sampai Masa dekat-dekat nak sampai dekat teman perumahan dia okay. Barulah dia tengok, dia buka envelope tu dan dia tengok satu envelope ada dua ratih, dua ratih dia dapat dua envelope Okay sebab anak dia dua orang Satu envelope dua ratih Satu envelope lagi pun dua ratih So nampak tak Apa yang Allah Ta'ala janjikan Memang terbukti Okay Tak akan miskin orang yang Banyak membelanjakan harta dia ke jalan Allah Subhanahu SWT Okay so kalau kita tengok kat sini Saya suka Saya sayang ke Ustaz Bilio Alright sebab apa? Sebab dia banyak bagi contoh yang baik dekat umat Islam Dekat orang-orang yang bukan agama Islam tapi okay, di mana dia selalu record video dia untuk pi tolong orang susah perkampungan yang tak ada api, tak ada air, okay, yang berak dekat hutan. Kan dia banyak tolong orang-orang macam tu. Bukan sikit-sikit kewangan yang dia keluar untuk tolong orang-orang macam tu, tapi banyak weh. Tapi pernah dak dia jatuh miskin. Yang paling saya respect dia sanggup pi Palestin. Okay, dia sanggup untuk pi tolong umat-umat Islam kat Palestin kat sana. Okey, itu yang paling saya respect sekali ni ada. Right, so percayalah dekat janji Allah. Makin banyak kita memberi, makin banyaklah yang kita akan dapat. Okey, di setiap rezeki kita ni ada terselitnya rezeki orang lain. Kita kena percaya benda tu. Okey, kita kena percaya benda tu. Right? Takkan miskin punya. Okey, sedekahlah. Walaupun sehari rm sedekahlah. Tapi sehari rm ni untuk permulaan yang baru nak bermula. Kalau hangpa dah lama dah sedekahlah banyak sikit kan. Ha, sedekah banyak sikit janganlah kedekut RM1 RM1 ya. Sukanya saya nak cakap juga kat sini. Okey. Orang yang kaya Okay, bukan Silap-silap. Macam mana ayat saya nak yang faham? Orang yang kaya bukan sekat orang yang ah uh, Maksud saya macam ni tau. Tak, saya nak baik susun ayat bagi yang faham tak? Okay. Perbezaannya orang yang kaya dan orang yang miskin. Orang yang kaya ni dia suka memberi. Okay, dan dia memberi bukan sekat 1 ringgit 2 Okay, bukan sekat 1 ringgit 2 Banyak mana ada dalam duit dia, banyak tu lah dia memberi dan dia akan dapat lebih lagi. Ah ha, contohnya okey kalau kita tengok dalam first kawan tu ni situasi A Abu okey contoh ni contoh okey Abu Abu ada duit RM100 dalam beduit dia tapi masa tabung masjid lalu kat depan dia cuma demakan RM1 je okey RM1 je dia, dia demak daripada RM100 tu so dia ada balance RM99 lagi tapi ada berbanding dengan ada seorang ni dalam beduit dia okey si Ali okey si Ali ni pula dalam beduit dia dia ada RM50 ada RM50 Okay dia bagi semua RM50 tu dalam tabung masjid okay. So apa boleh nampak kat sini Antara Abu dengan Ali ni okay, Yang mana yang betul-betul percaya dengan janji Allah Dan yang mana betul-betul yang sebenarnya orang kaya Boleh nampak kat situ okay. ah. Dia antara Abu dan Ali Abu ada seratus tapi dia ada lima sengit je Ali ni tak payah semang RM50 lah Mungkin RM10 je ya. Cukup-cukup makan je ya. Cukup-cukup makan RM10 je ya. okay. Nak makan nasi kat waktu rehat lagi Okay, contoh. Okay, Ali, Ali ni contoh lah Raja Kilang kan. Dia nak makan nasi waktu dia dia ada duit belanja RM10 lah. Okay, then dia invest duit RM10 dia tu untuk sedekah ke tabung masjid. Dan mungkin dengan cara tu, okay, dia akan menjadi orang yang kaya. Okay, sebab Allah SWT tahu, dia akan sentiasa membantu orang. Dia tak kira berapa banyak dia ada, dia tetap akan bantu orang. Dia akan tetap untuk bersedekah. Okay, faham-faham ni? Okay, makin banyak kita beri, makin banyak kita dapat doa tanpa usaha adalah sia-sia. Okey, guru macam mentor kita. Ha, right. Thank you so much pada yang share learning point. ah uh, yang stay daripada awal sampai habis. Thank you so much. Right, saya doakan semoga anda, saya, ahli keluarga kita, rakan-rakan kita, guru-guru kita, pelanggan-pelanggan kita, jiran tetangga kita, semua dilimpahkan rezeki yang berpanjangan dan tak pernah putus insyaAllah. Okay. Semoga urusan kita di setiap hari dipermudahkan oleh Allah SWT. Semoga kita juga dilindungi daripada wabak COVID-19 yang sedang aktif melanda dekat Malaysia ni sekarang ni. Right? So, sampai sini saja Facebook live pada saya. Itu hmm. uh, je saya nak cakap. Okay, insyaAllah esok kita akan jumpa lagi. Saya harap pun dapat sesuatu manfaat yang berharga pada malam ni. boleh share dengan orang lain. Okay, apa yang saya cakap ni, uh, tolonglah ambil benda ni sebagai benda yang penting untuk hampa amalkan. Okey, betulkan niat, okey, cari guru, doa, usaha dan tawakal, kemudian banyakkan memberi. Kalau hampa betul-betul nak rasa kekayaan yang sebenar. Okey, insya-Allah. Okay. percayalah. Okey. Ha so, cuba amalkan secara istiqamah. Okey, istiqamah dalam membuat ke kebaikan, insya-Allah. Okey. So, sekak ni saja pada saya. Terima kasih pada menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.